Tun Mahathir kembali muncul di pentas politik kali ini dengan Konvensyen Melayu 153. Satu acara yang digambarkan kononnya sebagai medan ilmiah untuk membincangkan masa depan bangsa. Namun siapa mengikuti politik Malaysia sedar, ini bukan wacana, bukan perbahasan akademik dan bukan juga usaha merawat kekeliruan perkara 153. Ini hanyalah pentas lama yang dihidupkan semula tempat seorang bekas pemimpin cuba mengekalkan pengaruh setelah kehilangan kuasa dan kehilangan relevansi. Nada Mahathir terdengar seperti amaran seorang penjaga bangsa tetapi cepat retak apabila kita melihat sejarah sebenar. Selama 22 tahun beliau memegang kuasa, dialah manusia yang paling banyak membentuk jatuh bangun Melayu. Dan anehnya, setiap kali bangsa Melayu dikatakan gagal, Beliau tidak pernah melihat ke cermin Beliau lebih selesa mencari musuh di luar Kerajaan sekarang, Amerika Syarikat, pelabur asing atau sesiapa sahaja yang mudah dijadikan kambing hitam Tetapi tidak pernah menuding jari ke arah dirinya sendiri Konvensyen ini dijual sebagai usaha memperhalusi tafsiran perkara 153 Namun sedarkah kita menghadirlah yang menulis The Malay Dilema buku yang menghina bangsanya sendiri sebagai lemah dan tidak mampu bersaing. Hari ini beliau berdiri dengan wajah serius mendakwa Melayu sedang terancam padahal rekod terpanjang pemerintah negara berada di bawah beliau. Jika Melayu benar-benar rosak, siapakah yang memegang tombol kuasa ketika kerosakan itu berlaku? Kerajaan 2 tahun atau Perdana Menteri 2 dekad? Inilah ironi paling besar dalam politik Malaysia manusia yang menghabiskan 22 tahun memusatkan kuasa, memilih kroni dan melahirkan politik pecah belah tiba-tiba muncul sebagai penyelamat bangsa selama dua dekad jurang ekonomi Melayu tidak pernah ditutup kekayaan hanya melegar di sekitar kelompok tertentu perpaduan Melayu runtuh sedikit demi sedikit Sehingga akhirnya lahir budaya parti baru setiap kali seorang tokoh tidak puas hati Mahathir bukan hanya saksi kepada perpecahan Melayu beliau adalah arkitek utamanya dan tak kala rakyat Malaysia masih belum lupa bagaimana beliau meruntuhkan kerajaan yang dipilih rakyat pada tahun 2018 hari ini beliau masih berani tampil memberi syarahan tentang kestabilan pakatan harapan tumbang bukan kerana dasar lemah ia tumbang kerana Mahathir enggan menyerahkan kuasa Seperti yang dipersetujui Dan akhirnya meletakkan jawatan tanpa notis Membuka pintu kepada langkah syaratan Kerajaan Melayu yang beliau dakwa mahu pelihara itulah Yang hancur akibat keputusan politik darinya Kini ketika konvensyen ini diumumkan Muncul pula dakwaan baru Kononnya Malaysia menuju status Vessel State Amerika Syarikat Tuduhan ini kedengaran dramatik tetapi lebih sesuai diletakkan dalam filem konspirasi bukan realiti diplomasi moden. Lebih menggelikan, ia datang dari seorang tokoh yang pernah melamar berkerjasama dalam pertahanan dan membina hubungan antarabangsa mengikut keselesaan politiknya sendiri. Mahathir menuduh kerajaan hari ini tunduk kepada Washington sedangkan beliaulah pemimpin yang paling banyak membuka pintu kepada kuasa-kuasa luar apabila ia menguntungkan pemerintahannya. Dan seperti biasa, pentas ini diisi oleh tokoh-tokoh yang sama Muhyiddin Yassin, Rais Yatim Mereka yang bersama-sama membentuk episod paling gelap dalam sejarah politik moden. Kini mereka duduk semeja Menjemput Perdana Menteri Anwar Ibrahim hadir ke konvensyen Seolah-olah Mahathir masih pemilik kunci moral politik negara Undangan itu sendiri bersifat sinis Manusia yang memenjarakan Anwar Mengkhianatinya Menjatuhkan kerajaannya Kini mahu Anwar hadir Mendengar syarahannya tentang masa depan Melayu Kebenaran yang lebih besar mulai jelas kepada rakyat Politik ketakutan tidak lagi berkesan Retorik Melayu terancam tidak lagi membawa aura Generasi baru sudah membaca sejarah Bukan sekadar menerima propaganda Mereka tahu siapa yang memecahkan Melayu Mereka tahu siapa yang menjatuhkan kerajaan mereka tahu siapa yang membina sistem yang akhirnya memerangkap bangsanya sendiri. Konvensyen Melayu 153 bukan tentang mempertahankan perkara 153 Ia tentang mempertahankan legasi seorang lelaki yang tidak dapat menerima bahawa zamannya telah berlalu Ia tentang nostalgia kuasa yang tidak mahu mati Ia tentang seorang bekas pemimpin yang tidak sanggup melihat negara bergerak ke depan tanpa dirinya Dan jika persoalannya ialah siapa sebenarnya perosak Melayu Jawapannya tidak perlu dicari pada kerajaan hari ini Tidak perlu cari pada bangsa asing Tidak perlu cari pada pihak imajinasi yang kononnya menyerang Melayu Jawapannya sedang duduk di tengah-tengah sidang media itu Dengan mikrofon di depannya Membaca teks yang sama sejak 3 dekad lalu Dan bangsa Melayu tidak perlu penyelamat seperti itu lagi